والطهور شطر الإيمان. Kebersihan itu sebahagian daripada iman, separuh daripada iman. Kita nak tahu kita ni beriman tak beriman, kita tengok kita ni bersih ke tak tu. Kalau sugi pondok, mulut berbusuk, rumah tangga pun kotor, kawasan pun kotor. Tak sedut juh kata juh lah. Islam kata, tak. Iman tak sempurna lagi. Sebenarnya separuh daripada iman ni ialah kebersihan. Dalam hadis lain, Allah fatu minal iman. Kebersihan itu sebahagian daripada iman. Islam ni semua sekali. Sebab tu Nabi kata, Fu'titu miftaha kulli syait. Aku ni Tuhan beri ke aku anak kunci semua jenis anak kunci segala perkara. Dengan Nabi belakang anak kunci nak buka gapo pun ada nak Nabi. Maknanya ikut Nabi tu terbuka lah benda lain. Nak maju kunci dia mana maju? Kunci dia Islam, Nabi. Nak jadi comel masyarakat, mana kunci dia, anak kunci dia, anak suruh comel ni? Nabi. Ikut Nabi. Ikut Islam. Tidak Islam atau tidak. Islam hak senar. Semua. Nak comel akhlak, nak susah masalah gejala syiar, nak susah masalah dadah, nak susah segala-galanya. Anak kunci duduk Nabi. Kalau kita tak ambil anak kunci itu, tak boleh. Kita nak masuk rumah. Ada anak kunci tak? Tapi kita tak saya ambil anak kunci. Mau buka pintu. Kita nak ambil anak kunci lain. Tak masuk, tak jadi. Boleh juga nak masuk, ambil tuku. Ambil tuku, hak besar, pekong, kasap, pecah penggar. Boleh masuk. Kita lah ni pula tuku. Kita tak usah hak Islam. Orang kita. Orang kita, orang anda. Saya lihat. Ini adalah kitab-kitab pekoh. Kalau kita orang ngaji pekoh lah. Mula-mula buka. Bab mula-mula sekali dalam pekoh ni ialah babut tahara. Sebelum daripada nak semayah, nak benda lain tu masuk bab tahara. Bersih dulu, tahara dulu. Kalau kita patuh rumah ni orang zaman dulu, kita patuh rumah orang ngaji pondok lah. Orang ngaji kot pondok ni dia ada kitab nama kitab Fathul Mu'in. Kitab Fathul Mu'in. Kitab Fathul Mu'in ni dia mula-mula dia mula babus salat. Kitabus salat. Tajuknya semayan. Lepas tu dia royak dia hantar syuk syarat-syarat semayan ni ialah usih. Lepas tu baru dia mula mak usih. Tahara. Tahara. Daripada naji, suci bersih daripada naji, bersih pada rapsa, budu, apa. Apa ni, hek ni, pak, sihada. Ambil jawab. Lepas tu baru dia masuk. Semayan. Lepas tu lah orang zaman dulu ngaji kitab Fathul Mu'in ni. Tu guru tanya anak murid. Apabila sampai kepada rukun semayan. Ataupun pada benda lain. Honi ni, dia orang ngaji nahu, dia panggil ada atah. Honi ni atah ke mana? Tak jumpa cari tu dia. Dah 3 bulan dah ngaji. Lekat setahun dah ngaji.
Baru jumpa hak yang kedua. Maknanya dia maaf luah panjang. Bersih dari segi bahasanya ialah bersih dan suci daripada kotor-kotor, daripada benda-benda yang najis, hissi ataupun najis maknawi. Kotor maknawi, kotor hissi, kotor yang lahir, kotor yang tidak lahir. Maknawi ini tidak lahir. Itu dari segi bahasa. Dari segi syaraknya, ulama ta'alif, macam-macam ta'alif. Yang paling comel sekali ta'alif ataupun definisi kepada taharah ini ialah kebersihan ini yang dibuat oleh Imam Nawawi. Banyak orang setuju Imam Nawawi. Imam Nawawi ini antara imam yang hebat lah. Hebat. Dia umur dia 30-an ya. 30-an ya. Orang dah ni umur 30-an dia sepah ketah. Tak. Topoh hujung. Imam Nawawi ni walaupun umur dia 30-an, kalau kita tengok kitab dia, kitab dia lah. Kalau kita nulis lah ni, usah nak tulis, nak baca ya. Tulis tu mikir, nak baca. Kitab-kitab ni orang, kalau kita nak baca lah ni, 30 tahun baca tak habis. Baca sebutnya-sebutnya, banyaknya kitab ni. Tapi dia, umur dia 30-an. Bini pun tak ada. Bini tak ada. Umur dia orang panggil berkat. Umur pendek tapi jasa besar. Jasa dia pada ilmu besar. Sehingga dia dalam Zat Syafi'i ini dianggap imam yang penting. Imam yang penting. Kubur dia di apa ni, di Syria, di kubur dia di Syria. Dan kubur dia ni, atas kubur dia tu ada satu pokok yang daun, pokok daun tu semuanya bertulis Allah, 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 semua daun. Ini keberkatannya. Imam Nawawi ta'rif taharah ni, kebersihan ni ialah rafu hadasin au izalatu najisin. Angkat had, mengangkat hadas dan menghilangkan najis ataupun barang-barang yang masuk di dalam kedua-duanya. Ini ta'rif dia, definisi dia. Jadi dia sebut dua perkara lah. Bersih ni dua perkara. Pertama, angkat hadas dan bersihkan najis. Tuhan nak semayang lah tu, ta'rif. Suci dalam bak nak semayang. Buat semayang tu lah eh. Angkat hadas. Kita bahasa Melayu lama lah, bahasa Melayu lah ni tak kena. Bahasa Melayu lama ni dia kata raful hadas, mengangkat hadas. Kita amal ngaji zaman dulu, pondok mula-mula masuk pondok tu, boleh nak faham mengangkat hadas tu. Apa mengangkat hadas? Tak.
Sebulan ni pun mengajar kepada budak-budak. Pada orang.